bang, nasi campur Mak Zali satu. Okey. Ini saya bagi. Ni apa? Bagi spaghetti lah. Ni berapa ringgit ni? Ni RM3. RM3. RM3 sebulan ya. Oh, ini saya bagi sos carbonara. Carbonara. Ini berapa ringgit? Chicken bolognese. Chicken bolognese. Ni berapa ringgit ni bang? Ni RM6. RM6 eh. So saya bagi protein ni. Ayam. So ini ayam grill. Ayam tu berapa ringgit? RM7. Ini fried chicken lah, chicken chop. Pun RM7 juga. RM7 juga. Okey. 5 pieces RM3. Meatball ni 1 pieces RM3. RM2. Ada meatball. Kedai kat mana? Wisma Central, dalam bar. Buka hari apa? Tutup hari apa? Buka hari-hari. Hari-hari. Pukul 12 sampai pukul 5 petang. So ni? Mushroom sauce. Mushroom. Ni black pepper sauce. Air? Air RM1 per refill. Okay. Okay.